kiri. Assalamualaikum and very good day all. Welcome back to my channel. ABC is here. Okay guys, okay, hari ni ABC berada di spot terbaik guys, the spot ikan wahu guys, tenggiri wahu guys. Okay, hari ni ABC nak nak main jig saja guys. Okay, di sini kepulauan sini banyak sangat ikan tenggiri wahu guys. Okay, jom kita tengok adakah hasil ini hari guys. Okay, jom. Strike, eh, strike. Okay, nanti kita timbang eh. Okay, stay tune guys. Mantap. 4.5 kilo guys. 4.5 kilo. Wahoo. Oh, mantap. Okay guys, 4.5 kilo guys. Sampai saya timbang tadi 4.5 kilo guys. 4.5 kilo tenggiri wahoo guys. Okey, mantap. Okey, alhamdulillah, lama dah saya tak dapat saiz ni guys. 4.5 kilo. Padu. Okey guys, isi ikan ni putih lagi daripada tenggiri guys. Memang sedap kalau di grill atau buat umai guys. Okey. Okey guys, stay tune. Mantap. Ya, di tengah tu. Kecil ni ya. Oh, kecil ni. Wow. Jalan. Ya. Ah. Mana satu? Mana putu ni? Oh, waduh. Ya. Saya rasa dalam ini dalam 2 kilo lah, 2 kilo. Okay, nanti kita timbang guys. Okay, alhamdulillah, mantap guys. Stay tune. Alay tak makan, 2 kilo. Okay guys, 2 kilo. 2 kilo, wow guys. Alhamdulillah, strike kedua guys. 2 kilo, 2 guys. Aduh. Nah. Yeah.
sekali lagi. Belang-belang dia guys. Ah, ni dia masih hidup lagi, belang dia terang lagi guys. Belang dia terang lagi guys. Nanti dia dah putus nyawa, dia akan jadi macam tu guys. Dia akan jadi macam tu. Okey, ni habis saya rasa yang tadi 4.6 ni, rasa ni hampir-hampir 4 kilo lah. Strike ketiga 3.2 kilo guys. Padu. Alhamdulillah guys. Ini besar ni. Lebih besar ni. Oh, ini 5-6 kilo ni. Eh, tak boleh sakit tangan hitam. Kena cakut ni hitam kata. Ah, boleh. Jap. Jap. Jalan. Malik patut rok. Oi, cantik ni. Kau nak tarik? 7 kilo guys. Wahoo. Suara ni. Okay guys, strike keempat guys. Strike keempat tenggiri wahu guys. Yang ni paling besar guys. Habis saya rasa dalam 6-7 kilo guys. Tengok dia menggelumpur guys. Ini dia guys. Okay guys. Padu guys hari ni guys. Alhamdulillah. Okay guys. Strike keempat 4.5 4.6 kilo guys.
Game over. Ketak. Asyik, guys. Kita tarik sini, ya. Eh, kuat ni. Longgar-longgar sikit. Hei, besar ni dah. Tali. Okay, guys. Okay, alhamdulillah, guys. If you like what you saw today, you can like and subscribe to my channel. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. See you soon. Bye.